Social anxiety ni adalah perasaan di mana korang rasa macam tak suka untuk keluar rumah ataupun korang takut untuk keluar rumah, okey? Korang rasa macam resah sangat nak keluar rumah dan nak berhadapan dengan orang ramai, nak interact dengan dunia luar. Korang suka duduk rumah je. Itulah dipanggil sebagai social anxiety. Korang takut juga untuk eye contact dengan orang ramai. Macam korang akan bercakap dengan dia, korang takkan pandang muka dia. Korang akan pandang kejap je. Lepas tu korang akan pandang tempat lain, pandang bawah ke, pandang tepi ke. Dan percakapan korang akan jadi tak teratur lah. Macam, macam korang nak tanya banyak tanda kan dekat orang, orang stranger kan, korang akan jadi macam gagak-gagak macam tu lah. Saya bila jalan kat mall tu, okay, saya rasa macam tak boleh interact dengan orang lama-lama. Saya macam, kan kita kena eye contact kan dengan orang kan bila kita berjalan kat mall kan. Dia macam tak boleh eye contact. Saya akan pandang tempat lain. Saya akan cuba elakkan eye contact sebanyak mungkin. Kalau jalan tu tak ramai orang, yang tu lah saya akan jalan. Saya takkan jalan kat tempat ramai orang yang memerlukan eye contact banyak. Saya rasa macam resah sangat bila ter eye contact dengan orang kan. Saya akan cuba elakkan. Ha, sebab dia akan rasa resah. Dan bila time reunion tu dalam mall tu, saya pergi jumpa kawan-kawan saya dan diorang perasan yang saya ni tiba-tiba jadi gugup semacam. Saya nak cakap pun saya cakap macam benda-benda merapu je. Saya macam pertuturan saya tak teratur. Lepas tu dalam kepala saya, saya fikir nak balik je time tu. Untuk mengatasi masalah social anxiety ni adalah korang dengan memulakan small talk dengan stranger, okay? Ini je tips dia. Korang kena cuba untuk small talk. Small talk selama sebulan. Korang kena cuba untuk small talk dengan stranger. Dan dalam sebulan tu korang kena, sehari tu korang kena cari 3 ataupun seorang untuk korang small talk. Small talk tak perlu panjang-panjang. Korang tak perlu pun cuba untuk jadi macam negara-negara Eropah yang tanya, hai cantik ke cuaca hari ni. Korang tak perlu pun jadi macam tu. Small talk tu macam korang just tanya je macam, bang, tandas kat mana? Ha, walaupun korang dah tahu tandas tu kat mana, korang cuba je tanya, okay? Lepas tu bila situasi di mana korang nak naik lift, korang tak payah tekan button tu, korang minta orang tekan. Macam, bang, tekan tiket 3 boleh? Ha, macam tu. Selama sebulan tu, dan insyaAllah selepas sebulan, saya dah pun cuba. Saya cuba tak sampai sebulan pun, saya cuba seminggu lebih je, dah atasi terus masalah social anxiety saya dan saya dah overcome balik lah social anxiety saya ni, okay? Cuba je, korang cakap je. Macam korang pergi kedai, korang tanya tepung kat mana, walaupun korang dah tahu tepung, korang cuba je tanya orang kedai tu. Memanglah kali pertama korang akan rasa gugup sikit, korang rasa macam suara macam nak keluar tak nak keluar, lepas tu pertuturan korang macam tak teratur, korang akan rasa macam gagap-gagap sikit. Tapi lepas daripada tu, korang akan rasa okey tak amat sangat. Uish, aku dapat cakap lah. So kalau orang yang alami social anxiety tu, kena cuba. Uish, sedih aku cakap macam tu tadi. Dan saya boleh jamin yang teknik ni akan mengatasi masalah social anxiety korang tu, okay? So cuba je untuk small talk. Dan jangan berputus asa. Jangan malu. Memanglah kali pertama korang akan rasa awkward dan teramat sangat. Tapi lepas tu korang akan rasa lega dan teramat sangat, okay? So itu saja pada saya. Saya harap video kali ni bermanfaat untuk korang. Dan korang cubalah untuk dibuat di rumah, okay?